benda gini. Rasa sihat. Rasa sihat. Memang tak buat lah. Okey, perasa tak bila nak kena ni, Kak Asma perasa tak? Bila Kak Asma letih, letih ataupun kuih tidur ataupun Kak Asna ada stres sikit, ada masalah kau orang kau mikir banyak, kau mikir lebih, ada tak gitu? Ha. Tu memang ada lah sebab tidur tak cukup kan? Sebab kenapa tidur tak cukup? Tak boleh tahu tu memang tak tahu lah. Okey, maksudnya tidur tak cukup ni berapa lama dah? Sebulan ke dua bulan? Lama dah. Masya Allah, betul. Macam Dr. Zulfah saya bagi tahu sokmo, ada tiga benda. Ada tiga benda yang akan berlaku, maksudnya yang akan menyebabkan mari balik. Satu, tidur tak cukup. Yang kedua, demam batuk sesama. Yang ketiga, stres. Tak okay, tak stres tak. Lagi ada anak cucu, ada masalah memang akan stres. Dr. Zulfah. Jadi, sebab tu Dr. Zulfah sokmo pesan kau pasien pening, walaupun lepas dia habis 10 sesi. Hari tu Kak Asnah buat 10 sesi ke? Okey, walaupun lepas buat 10 sesi, Dr. Zu minta rehat. Contohnya lah, paling malas Kak Asma, 2 kali seminggu tak pedah. Buat betul-betul. 2 kali seminggu tu buat betul-betul. Tak apa, tak apa. Dr. Zu pernah ada seorang patient, Terengganu juga. Orang Terengganu ni sibuk. Dia buat exercise. Dia lepas 2 tahun, toke cafe. Buka balik restoran. Suka. 2 tahun bari, pening balik, lagi teruk daripada hot sebelum tu. Sampai masuk ward. Nampak? Kita bukan nak menakut-nakutkan, tapi kita nak royak. Sebenarnya, sebab konsep Bal-X ni Kak Asma, terapi pening tanpa ubat. Nah, daripada Kak Asma makan ubat, makan ubat pun tak jadi tak? Rasa tak? Bila dia kena pening, makan ubat tak jadi. Betul? Betul. Oh, okey, tak apa. Kalau boleh hari ni, kalau Kak Asma boleh duduk buat 2 ataupun 3 sesi pun tak apa sebelum balik. Boleh tak sebelum balik dengan Anu? Bak pun nampak nak buka mata pun tak boleh. Nak buka mata pun tak boleh tu. Tak apa. Gini, kalau Kak Asma tak boleh balik lagi, Bal-X ada homestay belakang tu. Bagi je minta dengan Cik Ellie harga 50% discount. Homestay buat hari ni 2 sesi. Kalau rasa cekak sikit, esok buat dalam 2 sesi atau 3 sesi. Balik kuih balik, Kak Asmah boleh settle dah 4 hingga 5 sesi. Nampak tak? Bukan sebab satu yang Dr. Zu paling pusing, kalau kita kohol lama, balik lah ni Kak Asmah bila dia pening, balik 10 minit tak boleh buat. Pening, duduk, betul tak? Tapi bila kita buat dengan trainer, bila kita buat dengan trainer coaching ni, nak tak nak, Kak Asmah memang kena buat. Nampak tak? Dr. Muzir tolong bagi injection sekejap lagi lah. Nanti Dr. Zu pesan ke Dr. Muzir. Suruh bagi ubat Kak Asmah. Injection pening. Lepas tu makan ubat. Makan ubat pening untuk sementara teruk ni je. Sebab saya nak kembalikan Kak Asmah pulih balik. Kalau ikut, dulu lepas 10 sesi, berapa dah Kak Asmah bagi persen? 80? 70? 80 lebih lah. Okey, tapi ni mari balik ni berapa persen pula nak bagi? Dia mari balik ni. Saja nak tahu. Bukan tak apa. Dr. Zu tak marah. Cuma Dr. Zu nak belajar. Apa cerita kalau orang tinggal setahun lebih, berapa persen dia mari balik? Hari ni tak boleh lagi doktor sebab asam dah teruk sikit kan ni. Bukan. Maksud Dr. Zu nak tahu benda tu datang balik yang makin teruk ni, maksud Dr. Zu berapa persen yang mari balik? Kalau dulu sembuh, Dr. Zu faham sembuh 85%. Tapi lah ni, Dr. Zu nak tanya ni, maksudnya dia mari teruk, mari balik ni berapa? Dalam 70 juga tu. Teruk tu, tapi nasib baik tak teruk pada sebelum ni kan? Betul tak? Ha. Okey. Sebab yang ni sekali ni dia pening, dia tak musing macam dulu. Okey, faham. Tapi dia rasa macam hanyut. Betul tak? Dia rasa macam halah. Tak boleh apa? Nak pusing itu je. $8,000. Faham. Lepas tu memang kenapa macam nak buka mata, tak buka mata, tak boleh tu. Tak bisa buka mata tu. Bukan, tak sedar dah nak buat. Pusing-pusing tu dia pening, rasa pening. Betul. Okey, kita tahan, kena sabar. Sekejap lagi buat satu sesi. Lepas tu Puan Hasnah rehat tu dalam sejam. Pergi makan lunch.
tengah hari tu masuk balik, buat satu sesi dalam pukul 2 ataupun pukul 3. Ah. Boleh, kena. Kena, sebab saya tak nak you balik. Cuma satu lagi, minta ubat tidur dengan Dr. Muzil. InsyaAllah. Boleh. Minta ubat tidur dengan Dr. Muzil. Kalau boleh, Dr. Zu nak bagi you ubat tidur. Bukan ubat tidur sebenarnya, dia ubat sakit lutut. Tapi dia jadi mengantuk. Ah, Dr. Zu nak awak tidur. Dr. Zu tak nak awak tak tidur. Sebab bila tak tidur dia banyak masalah ke asma. Satu, tak darah tinggi. Satu.